Filem Jebat ialah filem Malaysia pada tahun 2020. Adaptasi novel dengan judul sama karya Iman Sufi daripada pengarah 7 Hari Mencintai Kedua, Jamal Han, terbitan Pena Kreatif Picture Sendirian Berhad. Ini merupakan versi filem bagi drama bersiri Bukan, Kerana, Aku Tak Cinta, sebuah drama Melayu yang mencipta fenomena pada tahun 2013 yang meraih tontonan tertinggi di saluran Astro Mustika. Lakonan utama Nelydia Senrose dan Sharnaaz Ahmad, antara lain turut dijayakan Idris Khan, Rahim Buang, Peter Davis dan ramai lagi. Ia mengisahkan tentang Jebat yang dilakonkan oleh Sharnaaz Ahmad, bekas ketua gangster yang sudah insaf dan memulakan kehidupan baru sebagai seorang peternak ikan. Sikap rajin, tenang dan baik hatinya telah menarik perhatian Hana Mastura yang dilakonkan oleh Nelydia Senrose, seorang gadis cantik, bijak dan kaya yang menyimpan hati terhadapnya. Namun Jebat berasa hairan mengenangkan dejaka biasa yang tak punya apa-apa sepertinya menjadi pilihan seorang gadis sempurna seperti Mastura. Hubungan mereka sudahnya berakhir di alam perkahwinan sebelum pelbagai badai hadir menguji sejauh mana kesetiaan hubungan yang terjalin, terutamanya selepas Mastura mengetahui tentang kisah silam Jebat yang disembunyikan. Filem ini bakal menemui peminat drama Melayu di saluran Astro First di saluran 480 mulai 3 September 2020 dengan harga langganan sebanyak RM15 untuk tayangan selama 48 jam, iaitu 2 hari secara berulang-ulang.